Cool bersama Fiza O. Apa khabar semua? Selamat kembali menonton Scoop bersama Fiza O. Minggu ini topik dia sangat dekat dengan hati kita. Dengan hati I lah kan. Sebab ia berlaku di mana-mana. Betul. Iaitu klik. Mereka yang berkawan dengan dia je berkawan. Ini berlaku di macam-macam tempat. Tempat kerja, sekolah, di kalangan orang atasan, kaum elit, kaum marhain macam kita-kita ni berlaku. Apatah lagi di kalangan industri media, industri hiburan. Confirm berlaku punya. Maka itulah minggu ini kita undang dua personaliti popular yang dari klik yang sama. Macam-macam cerita you. Jom kita mulakan Scoop sekarang. Untuk bincangkan tentang klik-klik di kalangan artis-artis ni, tentulah kita nak tahu siapakah dua personaliti dari klik yang sama. I pun nak tahu cerita you. Jadi apa kata kita perkenalkan dua personaliti yang popular ini, Yuslina Yusof dan Iskandar Shah. Apa khabar? Apa khabar? Apa khabar? Yuslina dan Iskandar. Open house siap dengan air oren ya. Yes. Di open house. Terima kasih sebab datang ke Scoop bersama Fiza O. Terima kasih. Wow. I tak tahu yang you all ni actually one click, like good friends. Tak tahu. Actually sejak bila you all kawan baik ni? Tahun 2016? 2017. 16 ke 17 Ya. gitu. Dah berapa tahun dah? Ya. Lebih dari 10 tahun Dah lebih dari 10 tahun Belum? Belum lah, belum. Dah nak 10 tahun. Almost. Dekat lah. Ya, nak dekat. I tengok dia macam baju boleh sepasang ni macam lebih 10 tahun dah. Actually. But anyway, I akan tanyakan tentang macam mana you all mula bersahabat. Kejap lagi. Okey. But I akan mula bercakap dengan Yuslina dulu. Kalau Yuslina sendiri, you dah berumah tangga. You of course very active still in dunia hiburan. I tak rasa you ada slow down anything at all lepas you berumah tangga. Dari 2022, bila I kahwin, January tu, I dah sign kontrak sebenarnya dengan Sunny Side Up. And I bilang my husband, I'm going to be like, for then it was like a full time lah. Yelah. Hari-hari kerja. So dia pun kerja dekat dengan I. Okay, B. I boleh hantar you, I boleh fetch you. Macam Perfect. gitu. Very supportive husband. Wow. Oktober ni ada job baru. Jadi ini kali pertama, bukan kali pertama lah, tapi kali pertama saya menjadi main host untuk rancangan terbaru, tak boleh cakap kata, untuk Kaki Nyanyi. Ya, tahniah. Ya, jadi saya akan bersama Hans Hamid dan juga Azurago. I also cannot wait until kau keluar TV. Wah, Betul. nampak tak? Sebab tu lah Supportive. awak perlukan ada dalam klik. Ya. Dia hype man Ya, Dia hype macam man. girl. Yes. Dia pun with yang me. hypekan saya juga bila saya dapat job. So saya rasa it's a beri dan membalas punya kind of Yes. energy. Ya, dia kena lah. Have to have. Ya, dia kena. Harus. Kau tak macam rasa penat. Betul. Asyik you aja. Bertepuk sebelah tangan Ada seorang-seorang. tahu, Ya. ada tahu, I ada kawan yang macam selalu nak aku je nak kena kasih kata semangat. Tapi bila part aku, engkau tak ada kat situ. Dah Tapi kena vote, bukan in our industry lah, kawan luar. Faham? Ya. Tapi ada je kawan-kawan macam kita. Ada, memang ada. Ramai. Ya. Adakah betul industri Singapura kita ni ada banyak puak-puak? Bagi I, ada klik yang kecil tu, kadang-kadang it's a safe space tau Yeah. untuk you. Sebab kadang-kadang you harus ada kawan-kawan sebegini untuk push you forward. Untuk kasih you kata-kata semangat, untuk be there for you bila you tengah down ke, bila you tengah macam, at your prime. You need kawan-kawan yang macam gini. Tapi ada je orang-orang yang tak puas hati kalau you Yeah. ada klik-klik macam ini. But it's normal. Asalkan you rasa safe dalam space tu, you're good. Ya. Ya, saya rasa benda-benda gini memang ada di mana-mana industri je, bukan Ada. saja di media. And kalau kita nak cantikkan lagi word puak tu, saya rasa dia more tu yang rakan yang kita rasa lebih senang tu nak bergaul. Find the Because, vibe lah kirakan, ya. lain orang, lain vibe. So for me, I want to find people yang sama fikiran tu. Vision sama vision I. sama. Yeah. But I think puak in Singapore, walaupun ada berapa number, tapi kita intermingling juga tau. So some of us here ada dekat dalam puak lain. So sama ada, bukan untuk jadi informer. Kan ada orang fikir, oh dia ni mungkin jadi informer. Tapi bukan, but
some of them just wants to be neutral, you know. But ada dengan antara antara lain tu memang tak boleh orang kata sebulu lah. Memang itu normal lah I feel. I nak tunjuk you all yang macam terperanjat juga. Mereka kawan, gambar-gambar klik mereka. Gambar apa? Wow, ini kira Avengers tau. Ni Avengers. Ni kira kan klik sama-sama bersatu ke macam mana? Okey. Klik ni kita dinamakan, kita ada WhatsApp group. WhatsApp group kita nama dia Kanak-kanak Riang. Klik ni dia jumpa setahun sekali ke macam mana? Sepatutnya lah setahun sekali tanpa hari raya. Terlajak. Tetapi satu pasal kita pun we are doing kerja job, so kita sentiasa intermingling. Satu lagi gambar. Tanya klik ni. Okay. Oh, ini. Yang ni I tak nampak Shanti Feliziana dalam klik tadi. Tapi dia dalam klik ni. Yes. Ya. Ceritakan, ini apa nama klik dia ni? Kalau klik ni, bermulanya klik ni sebenarnya kita go way back. Macam the first time I jumpa is through event tau. Jadi di sana kita macam rasa macam tak semena-mena I, Shanti dengan Is, we always find ourselves dinner together. Yeah. The best friendship is the most unexpected one. Kombinasi ni tadi kalau awak tengok gambar tu, kombinasi gambar tadi tu macam orang kau tengok macam tak masuk akal. But it works. Yeah. Tapi mungkin ada orang sangkakan, you dan dia klik, of course lah, kawan-kawan artis. Dia punya ideologi simple. Awak bila di office, kawan-kawan awak semua orang office. And awak berbual, diorang faham. So, diorang macam your safe space Ya, safe saling space. memahami. Macam kalau contohnya lah, kita gossip, kita feedback. Feedback tentang kerja kan, dia faham. Dia faham. Kadang-kadang tak payah cakap pun, kita macam, mata je. Je tengok kita dah beritahu. Macam kadang-kadang macam, ada orang ni yang datang. Macam kita tahu macam, alamak, orang ni. Kita macam, kadang-kadang tak payah beliak pun. Just tengok je. Jangan beliak. Beliak, tengok kanan, tengok kiri balik dah. Kita dah dapat mesej je dah. And selalu dekat set kalau I dengan dia, dia faham I. I faham dia. Sikit dia slide je dia macam gini. Dia tak payah kadang-kadang. Message pun tau. Tak payah. Kalau Is, dia masuk set. Is. Kita boleh berbual dalam masa 10 saat tapi tak berbual. Kita boleh berbual tapi tak berbual macam. Faham? I wouldn't say macam saya tak akan cakap yang ini satu con, but I think kadang-kadang bila kita tu dah rapat sangat, kita boleh panggil kita punya diri ni sebagai adik-beradik juga. Dan seperti adik-beradik di rumah, kita pun ada kita punya time kita bergaduh. That's where we know that kita dah lebih akrab. And saya tak akan tipu, saya dengan Yuslina pun pernah ada selisih fahaman juga. Gaduh? Pernah lah, bukan gaduh. Contoh. Saya tak akan cakap gaduh, saya cakap selisih faham. Because Ya ke? selisih faham. So, Dia bila berlaku tahun lepas ke? tak tahun lepas lah. Saya rasa sekarang kita dah lebih matang lah. Mungkin macam dulu kita keluar ke apa ke. Saya pula Tak jemput, saya takkan tak cakap ajak. saya budak muda. Yuslina lagi muda daripada saya. Tapi saya rasa dalam kalangan saya, Shanti dengan Yuslina tu, saya would say like dorang adalah lebih pada klik. Dorang adik-beradik saya. Like sisters Ya, lah. sister. Saya boleh katakan yang Yuslina dia dah kira pangkat kakak saya. Walaupun dia lagi muda daripada saya setahun saja. Cara dia punya pemikiran tu lebih matang daripada saya. Dan mungkin dulu bila saya tak matang tu, saya macam darah gemuruh. Semua nak ikut rentak saya. Macam saya dapat dewasa makin hari kan, saya tengok, that point saya tu macam very childish, belum matang. So, Bila you ada that kind of salah faham kan, kadang-kadang niat orang tu you tak dapat baca. You ingat dia tengah complot against you. Tapi sebenarnya mereka sendiri pun tak ada diorang tak pergi apa-apa pun saya rasa. Jadi bila you all ada salah faham macam gitu, adakah you biarkan dia melirik untuk sebulan dua ke tak? You jumpa? Saya rasa that's the good thing about kita punya group. Kita tak ada Macam merit. untuk I, kalau if I dapat sense yang macam, kenapa Is macam avoid kita ataupun macam dah lama kita tak jumpa Is. Adakah dia I sombong message. sebab dapat projek tu? Mungkin diorang selalu cakap macam itu. Betul. Diorang selalu cakap gitu. I pun rasa juga. Sebab ada kalanya kalau dia ada this habit tau, di mana kalau dia ada job, aku pun ada kerja. Tapi kenapa kau tak boleh make time untuk jumpa kita? Ya, faham. Jadi, and I am the kind yang very vocal. I kalau macam, Is, I know what's happening, kau kenapa tak jumpa kita? Tapi dalam ini macam dah start macam hitty sikit, macam dah heated tau. Dalam antara kita punya persahabatan, saya rasa dah berapa tahun? Daripada 17 tahun 2017 sampai sekarang. Saya rasa dorang ke area saya boleh Jarang. kira dengan satu tangan je. Ya. Saya tak pernah ambil hati. Tak apa. Kita biarkan lelaki gagah untuk dapat Betul. seberang. Betul. Tapi sekarang dia dah kahwin kan, dah dekat kita. Ya, dah Okey, dekat. ni soalan. Soalan cepumas. Okey. Dari pihak penerbit kita. Jeng. Penerbit atas excited. Apa dia? Dia macam, tanya
Tanya sekarang. Okey, kalaunya you all terperangkap atas sesampan. Okey. You boleh selamatkan seorang je dari klik you. Siapakah yang you akan selamatkan? You nampak ada Shanti Faliziana, you nampak Ati Malik, you nampak Ashraf Amin. Afak Lekam Sani kat situ. Siapa you selamatkan? Okey. Dalam 3 Ramai-ramai klik you. 1, 2, 3 kita jawab sama-sama ke apa? 1, 2, 3. Saya lompat. Nampak? Nampak perbezaan dia? Dia selalu cakap saya tak letak effort tapi saya nak lompat dalam berenang dengan dorang. Aku dah Dia agak akan lah kau punya selamatkan kau punya answer yang macam ni. Nampak? Kau very Cuma safe your dekat sini, answer. eh. Tak apa, kena ingat. Ati tu dia kan 2 anak. Tapi Shanti pun 2 anak juga. Aku tambah pula. Aku pula berapa keadaan. Saya belum ada anak jadi saya boleh berenang lah sama-sama. Boleh berenang. Jadi depending siapa yang ada lesen berenang. Ati tak ada kan? Tak ada. Mungkin lepas show ni kita punya klik punya membership kita nak kena review sikit lah. Mungkin lah, mungkin. lah. Okey, actually kan ada banyak lagi cerita yang nak scoop dari you all berdua. Dan juga lepas ni kita ada game. Tengok. Show I ada game lagi tau. Tapi kita kan ada lagi banyak cerita lepas ini dalam Scoop bersama Pizza O. Because of your friendship, your touching friendship punya story sekarang ni, I ada kejutan untuk you. Okey. Oh my goodness. Tada! Selamat kembali ke Scoop bersama Fiza O. Okey, kita dengar permainan pertama kita bersama dengan Is dan Yus. Game yang pertama ni sangat senang. Awak nampak blok-blok ni semua? Kan? Jadi, apa yang awak buat adalah awak kena bina bangunan yang setinggi mungkin. Okey. Menggunakan blok-blok yang ada kat sini. Okey. Senang kan? Kita nak tambahkan lagi cabarannya dengan bola yang awak nampak kat depan ni. Jadi, bola kat depan ni awak kena ambil dan kepitkan. Kat sini. Ya. Cuba bawah tangan, cuba kepitkan bawah tangan. Kanan dan kiri. Tangan saya pendek je. Jadi Saya sebagai seorang yang tangan pendek pun saya faham. Boleh? Okey, boleh. Kita akan berikan awak masa 90 saat. Kita mulakan dari sekarang. Susah ya macam gini. Susah. Okey. Masing-masing ada strategi masing-masing nampaknya. Susah. Okey, lagi berapa minit? Lagi 1,5 minit. Saya dah boleh bayangkan dah siapa pemenang dia dah. Kan? Saya tak nak cakap. Tak payah cakap Saya jauh tak nak, lah. Saya tak nak cakap. Saya tak nak pilih kasih. Tapi saya dah rasa saya dah tahu dah siapa pemenang tahu dia. dah. Dia ni memerlukan strategi sebenarnya ya. Jadi nampaknya permainan ni saya mula ingat okey orang tangan panjang ni boleh menang. Tapi nampaknya orang yang akan panjang lah akan menang. Ya. Iskandar tak tahu tau apa dia nak cakap ni. Oh, Iskandar dia macam makin cepat Iskandar. Saya rasa kemungkinan Iskandar lah. Ya. Saya nampak bangunan di sini nampak cantik. Tapi tak tahulah dia boleh berdiri ke tidak ya. Ingat bangunan paling tinggi. Ingat. Dan stable Bangunan paling tinggi dan stable Yang tak betul tumbang ya. Lagi 30 saat. 30 saat 30 saat. Wow. Not bad lah awak. Ingat tak boleh tumbang ya. Boleh. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nampak sangatlah. Wow. Okey dah, bola boleh lepaskan. Wow. Boleh. Bola lepaskan. Oh, Ingat, balik. jangan bola tu langgar pula bangunan. Wow. Nampaknya stable. Ya saya. Pemenangnya nampak sah adalah Iskandar Shah. Shah. Bukan Maya Karen. Pak. Terima kasih. Wow. Terima kasih Zula. Terima Tapi kasih. saya rasa ni tunggu lagi 30 saat jatuh ni. Ya, Tapi tapi kita jangan kacau. Yang penting Apa? base dia tu kena bagus. Ya. Saya setuju. Beza bagus tapi dia kalah. Okey, jom. Sekarang kita kembali ke segmen iaitu Scoop Kini dan Scoop Kuno. Okey, untuk segmen ni you all kena jawab soalan-soalan yang kita akan tanyakan. Soalan-soalan throwback dan you all minum air takut babe. Nak, babe. Tahu kita dah Nervous. banyak scoop babe. Ya. Macam jangan kau tanya Makin soalan sensitif. intense, Intense. Okey, first Suslina. Soalan pertama. Waktu kecil-kecil dulu, adakah you dah ada klik ke you lebih lagi introvert? Okay, I dari kecil memang very extrovert. Extrovert, introvert-ish. Nak cakap klik tu,
adalah. Cumanya maybe I suka berbual dengan orang kot. Maybe I suka berbual dengan orang sebab tu jadilah ada grup ni, ada jadi grup ni. Jadi mana-mana I pergi macam adalah kawan kat situ. Macam quartersnya personality lah. Tak baik cakap aku. Waktu kita kecil tu, kita muda kan, kita buat benda-benda yang kita tak sengaja. When you renungkan balik, kenapa Ada. buat macam gitu? Ada. I sejenis yang macam, asal dengan kau? Kau nari macam lain je. Diorang macam, tak lah. Macam vibe tu dah lari tau. And I pula yang kepo, tak ada. Kau mesti ada something yang kau tak nak bilang aku. Jadi situ, lepas tu lama-lama klik tu renggang. And kadang-kadang I rasa klik tu renggang disebabkan I. Jadi macam gitulah. So macam, okay, ini adalah satu pengajaran yang I have to instill in me in the future. Kadang-kadang kita kena jaga mulut, kita kena jaga hati orang. Memanglah kita tak boleh please semua orang kan. Cuma jaga-jagalah apa yang kita nak. Jadi dia macam buat awak reflect macam mana nak jadi kawan yang lebih baik lagi. Betul. Sekarang ni. Kalau kita throwback pula, kita nak scoop kuno. Bila you audition 2015 atau 16. I masih sekolah lagi. I masih sekolah dan it was the last semester tau dekat NAFA. Ada satu production ni yang call I. Lepas tu? Yang cakap, Yuslina, we want to audition you untuk cerita ni. Dan cerita tu adalah Rempu. Papahan Production. Okay, and masa tu, I cakap, okay, tapi time tu I cakap lah dengan my parents. Cakap, Ma, I'm going for this audition. I'm not going to school. Okay, tapi budak-budak kawan-kawan sekolah semua tak tahu. Lecturer semua tak tahu. Jadi, I take a leap of faith tau. Okay, tak apa. So, I pergi je audition tu. Dan minggu seterusnya, dapat masuk Rempu. Jadi, itulah. But I love it sebab selalunya dalam bila awak usia remaja macam gitu, dia kes-kes apa tak? Dia kes satu sekolah tahu pasal awak kecuali mak awak. But for this case is mak awak tahu kecuali sekolah awak. And for that I love you. Yes. Sebab nak kena ada doa berkat mak. Itu penting ya kawan-kawan. Sebab mungkin I tak akan pass that audition kalau mak I tak doa untuk I. Kita tak tahu kan. Jadi tengok bagus tak? Kita tak boleh doakan walaupun popular klik tau. Walaupun dia klik popular girl. Dekat NAFA tu kan. Restu mak tu penting. Kan Is? Dia cakap ya dia popular klik. Dia tahu. Dia tahu dia budak popular. Aku tak popular lah. Ayo. Bagi Iskandar, adakah you ada klik ke? You tak pernah diundang ke mana-mana klik ke? You rasa terpinggir ke? Macam mana? Saya rasa dalam hidup saya tak pernah rasa terpinggir dalam persahabatan. Sekolah dulu? Saya sports boy. Saya minat sukan. Kalau kita ni dekat dalam satu CCA tu, kita ada banyak kawan. So, and those are the friends that... Saya ada kawan-kawan daripada primary 1 sampai sekarang lagi kita still akrab juga. So, I think that's the spirit of macam budak-budak yang suka main sports tu. Memang kita persahabatan nombor satu. Teamwork Ya, pasal saya rasa saya tak pernah terfikir dalam konteks persahabatan ni. Kalau let's say masuk sekolah baru ke apa, you rasa macam a bit awkward, you boleh cari balik kawan-kawan lama you. Ya, pasal saya bila saya di menengah pun tu ada bit susah. Pasal saya dalam stream normal technical. So normal technical tu adalah yang in terms of academic kita yang paling last lah. So kita nak bergaul tu macam ada bit susah dengan budak-budak sekolah dulu. Pasal orang pun tengok, ni budak normal technical. Isi dia orang jahat ke, dia orang malas nak belajar ke. So, I boleh dapat rasa macam, rasa dia punya stereotype. Ya, dia punya stereotype. Kita boleh rasa. Kita yang orang selalu yang budak normal academic, budak normal, budak express, takkan. Tak ada. Kita accept you guys. But kita sebagai budak normal technical ni, kita rasa tau. Pasal, nombor satu, perbezaan classroom kita diletak di building lain dengan kita tak dapat mix macam mana dapat mix. So kita punya muka kawan-kawan kita itu je lah. Normal tech daripada side 1 sampai side 4 itulah muka kita. Dan pasal sports jugalah yang dapat gabung dengan kita dengan budak-budak lain. Kalau kita tak boleh main sports, saya rasa budak normal technical, budak express. Jadi bila awak katakan tentang awak masih lagi keep in touch dengan kawan-kawan dari P1 sampailah ke sekarang. Kalau kita tengok dalam senarai kawan-kawan yang awak ada, yang awak simpan, very dear to you, ada tak seorang sahabat yang awak rasa, he's my bro, he's my homie? Adalah. Okay, kalau saya belum pernah post gambar kahwin saya, saya punya best man ni dah macam askar. Pasal saya ada 10 best man. So macam saya ada satu kawan tu daripada saya primary school, daripada K1. Saya ada satu kawan tu yang saya lalui secondary school together. Saya ada satu kawan di tertiary, and
apa yang unik dan apa yang sangat cantik tentang ni persahabatan best man saya ni, semua-semua boleh mingle together. Lala kita jadi satu klik. Ya. Okay. Because of your friendship, your touching friendship punya story sekarang ni, I ada kejutan untuk you. Okay. Oh my goodness. Tada! This is the surprise! Dia ni tak artis macam mana dapat dia? Besar Hello. Hello. Khabar semua? Okey. Sorry sikit. Perkenalkan diri awak. Berapa lama awak dah kenal dengan nama Iskandar? saya Muhammad Syazran. Saya kenal Iskandar sejak sekolah menengah menengah kita. So Sama sekolah, sama kelas? So macam kita ada kelas A, ada kelas B. Dia selalu kelas A, saya kelas B. Mother So tongue. mother tongue dulu kita Berjumpa. jumpa lah macam dia. Tiba-tiba dia duduk kat sebelah saya. Cakap, siapa dia ni? Oh, dia ni Iskandar ni lah. Dia macam selalu playful sikit lah. Terus dia cakap, Syaz, aku dengar kau joget dah dulu. Jom, aku pun nak joget dah. Dia nak dulu juga tahu. joget. Oh, okey, kau nak joget dah? Okay. Apakah sebagai seorang sahabat, kadang-kadang man to man, this bromance, you tahu, you love each other, you akan buat apa-apa untuk each other, tapi you tak pernah nak luahkan. So, ada benda yang you sangat appreciate tentang Iskandar Shah ni? Kalau kita dalam susah ke atau dalam happy ke, any moments itself, dia selalu will be there and try to support in any ways that he can. Like macam, like they say last time I be like dancing everywhere. Tapi dia tetap dia seorang macam, Syaz, mana kau? Aku nak ikut. Sampai kawan-kawan saya pun semua kenal. One day dia cakap, aku nak join Anugerah Screen. Kau ingat Ole tak? Then I think to myself, I think it's the time, now is the time that I support him lah. Like everywhere he go. Sekarang saya nampak dia dari dulu, daripada dia the playful one, habis terus dia belajar macam mana nak jadi acting semua. You watch after so long of watching him, like, aku need to go through this, but here he is now. So I'm so proud of you, and I hope the future just gonna be bright as always lah from here. You know, Iskandar, bila I tengok you tersentuh sangat dengan apa yang Syazran kongsi, I'm sure you ada detik-detik yang Syazran buat sesuatu untuk you yang you rasa terima kasihlah kurniakan I sahabat macam gini. Saya ada seorang kakak. Mungkin ramai tak tahu yang saya ada seorang kakak. Dan kakak saya ni, dia teruskan pelajaran dia di luar negeri bila saya usia 15 tahun, waktu saya kenal Syazran ni. Daripada saya 15 tahun sampai sekarang, saya tak pernah nampak kakak saya. So, saya kehilangan Siblings love. a sibling's love. And saya rasa orang semua cakap macam, kau gila lah, kau banyak kawan 10. Aku tak ada adik-beradik. Aku belum ada nampak kakak aku dah lama. Aku tak ada adik-beradik. So, kalau aku tak ada adik-beradik, kalau aku boleh pilih berapa banyak adik-beradik aku nak lebih pada 10. Dan Syazran ni datang pada waktu sangat very gelap bila saya dekat site tu. Syazran ingat, pasal saya pernah stay back dekat sekolah, tak nak balik rumah. And Syazran selalu kat sana. So, saya bukan saya nak masuk joget ke apa ke. Saya just mungkin saya nak fill a void of adik-beradik, persahabatan, and inilah orang kat situ. So, tersentuh lah. Saya terfikir balik, saya fikir. Sekarang saya pun nak nangis. Because now I understand kenapa yang dia call awak dan dia yang nak ikut awak ke mana-mana awak pergi. Ya, betul. Sebab dia rasa macam dia tak ada adik-beradik. And I want to be there for you. Like how I rasa my siblings will be there for me. Jadi saya doakan semoga persahabatan awak yang dah macam adik-beradik ni, persaudaraan anda akan berterusan walaupun nanti dah ada keluarga masing-masing, anak masing-masing. Kita sebelum kita kahwin, bila kita usia 19, 18 tahun, kita dah panggil each other best man dah. Kita dah tahu dah. 18 tahun tu, kita sebagai lelaki ni kita dah tahu kita each other punya best man. So apa yang kekalkan tu, niat yang kita nak adalah kita punya doa dengan kita punya how kita work kita punya friendship. And it's not the hardest friendship that we have. Senang. Yeah. Easy. Kita akan tanyakan lebih banyak pada awak berdua. Selepas ini tentunya dalam Scoop bersama Fiza O. Next kau nak jadi apa? Anak soleh. Wah. Suami yang bertanggungjawab. Tak ada insurans saya mulut awak. Janganlah warga. Warga, relax.
kita dah sampai ke satu lagi segmen permainan. So bahagian ni kita ada dua permainan yang berbeza sedikit. Satu buat ni auto jawapan awak dan satu buat adalah untuk your working. Macam untuk awak dapat tuliskanlah rough ideas, rough idea kita awak. punya calculation. Jadi game ni adalah game decoding untuk awak dapat menghuraikan message di sebalik apa dipaparkan di skrin. Hurai. Nampak. Okey, dipersilakan untuk ambil papan putih masing-masing. Alright. Okey, dah sedia? Kita ada 2 minit. Kita mulakan dari sekarang. Okey. Okey. Ingat. Okey, tak. Lihat bantuan dia. A, B, C. Aku ni yang scribble. Aku tulis macam A, B, C, D, E semua. Okey. 1, 2, 3 semua. Aku ikut yang atas ni. Engkau ikut tu. J, aku buat yang decoding lah. Aku cakap S, E, S, E, L, L, A. A, Selamat datang ke Datang. ke 19 S lagi? 19 S scoop Scoop. Macam. scoop Ha? scoop Lagi 30 saat. Lagi 30 saat. musim ke ke is it ke 11 apa 11 apa? 11 apa 11 Musim ke 5 kedua kedua. Ke selamat datang ke Ke scoop scoop musim kedua takkan ada orang faham Yes. Rasi kau Lajulah kau punya decoding ni. Okey, bagus. I suka sangat. I nampak sah you all memang ada chemistry yang sangat utuh ya sebagai satu klik ni kan. Ya. Inilah dia punya pros Yeah. Dia punya Satu yang kebaikan tukang dia. firm, satu yang apa dia? Nampak? Sampai tukang blur. Dia mesti ada yang macam yang tukang suruh, ada yang yang okey untuk disuruh-suruh. Yes. Okey. Sekarang ni kita ke mini segmen seterusnya. Okey. Dan segmen ni kita namakan sebagai Scoop Jarang. Kita mulakan dengan Yuslina dahulu. Okey, baiklah. Ayo, dipersilakan. Ini adalah hot seat. Hot seat. Ini dia hot seat dia Kursi panasnya Okey. untuk scoop jarang kita. okey Bersedia? Kita mulakan dengan scoop jarang yang pertama. Okey, Wow. kita tengok yang pertama sekali. Okey. Dia kata, sorry sis, you berlakon dah smooth. Tapi muka you tak pernah bagi facial ke? tak ada insurans mulut awak okey Apa yang you nak cakap? Komen dia tu. Okey, kalau ramai tak tahu, saya banyak dapat komen-komen di NDM yang macam gini. Tapi memang dulu tu rasa macam, kita rasa insecure lah. Kita rasa insecure, kita rasa macam, tak cantiknya aku. Aku ni dah lah pendek, muka tak cantik, macam mana boleh jadi aktris ni? Kan? Tapi lama-kelamaan, dengan orang-orang di sekeliling saya, family, kawan-kawan, diorang cakap, muka tu tak penting, asalkan niat kau untuk berlakon dan niat untuk membuat sesuatu tu ikhlas. Sebab kalau ada keikhlasan tu, it shows on your face. Jadi from there, saya slowly start to accept lah. Like macam, you know what, it's okay. Lagi-lagi awak mula dalam industri lakonan ni pada usia yang sangat muda. Sangat muda. Sangat muda. Yes. Dan bila tak boleh bayangkan macam awak terima komen-komen DM macam gitu yang macam mentertawakan your insecurities kan? Saya rasa Yuslina adalah satu artis di Singapura yang saya rasa sangat gah, sangat bagus, and muka dia pun cantik. Muka dia Ramai orang exotic. cakap. Ya. No. This one. Say louder lah, louder. Say louder lah. I think sebanyak-banyak kita nak kutuk orang pun, kita nak kena berikan orang validation diorang juga. And I think muka kau sama macam kau punya hati pun cantik. Dua-dua. Nice person. Yeah. Mungkin macam, You see, dulu. you need a hype man. Yes. Yes, Hype man. Roiza. Hype man. Kau janganlah macam gini. Janganlah kau kuat sikit. Okay, next one. Okay. Ada yang katakan, Dad ni ada imbas-imbas Maya Karin. Tapi macam ada something missing macam gitu. Kalau lagi tinggi, confirm boleh fly. Okey, sebab tu, I pakai high heel ni ya untuk lagi tinggi. Tengok, dah fly dah. Dan Maya Karin pun Tak tinggi sangat lah kan? tak tinggi sangat. Di Hollywood pun kita ada istilah short Ya. king. Ya. Kita ada orang yang mempunyai estetik yang berbeza. Itulah membuat artis tu menarik. Yang Kan? unik. Yang unik. Yes. Okey. Last sekali. Kadang-kadang si Yuslina ni buat laju sangat sampai aku tak faham. Yang ni pun I selalu dapat juga. Relax girl, tak payah nak over sangat. I think kan the first part, dia tak sangat menyakitkan hati. It's second part. Relax girl, tak payah nak over sangat. Mungkin ramai tak tahu yang kalau I cakap pelan-pelan ataupun I rasa macam, yelah berbual macam slow,
itu bukan personality I. Memang I cakap macam gini. So kalau you tak boleh terima, I'm sorry tapi this is how I am. Tapi relax lah girl. Relax. Relax lah. Janganlah marah girl. Jangan marah Chill. girl. Relax. So you Let's still go, got girl. Is. Let's go. go. Roast me. Same girl, slay. Okay. Nampak tak? Ambil prop. Jadi Oh, nampak minum- cool sikit minum lah. air Nampak dulu. Cool. Jadi kalau tengah membaran kat dalam Ya. tak nampak sangat. Tak ada senang. Kalau tengah panas, boleh mandi. Yeah, mandi. Komen-komen untuk Iskandar. Oh, Iskandar. Adakah jantung awak berdegup pantas, Iskandar? Deng, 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 deng. Dia dah banyak kali minum air tu, degup lah. Soalan pertama. Mak I, starting je dah flat. Suara ke laut. Macam ni pun boleh masuk next stage. Aku tak tahu. faham aku. Aku tahu. Dia nak cakap apa ni rasa? Berani nyanyi lah. Yes. Berani nyanyi. Macam Okay. mana ni? Ni kan orang mempertikaikan kenapa you dapat diterima masuk ke stage seterusnya. Jadi apa you rasa? Mungkin orang kata next stage saya pun tak tahulah. Itu mungkin flat pasal nervous lah kan. Nervous lah. Ya. Next one. Part mana Dek saja jadi anak Mat Stay jadi mamat joget ballet lah sudah. Muka you pun jambu macam mamat Korea. Actually kan, Ini komen macam ni compliment, kan, buat I rasa macam conflicted. Conflicted? Mula-mula okay, ini drama anak Metropolitan lah. Ya. Dia tak terima yang saya kena main watak yang lebih gagah. Dia nak saya main watak yang selalu jambu. Mungkin. Mungkin. Tapi dia puji. Dia puji, Muka pun puji. jambu macam mamat Korea. Tapi joget ballet apa pasal? You pernah joget ballet ke depan orang? Saya punya first drama as a main was Mr. Ballerino and dalam cerita tu lah Yuslina pun ada juga. Mr. Ballerino. Apa salahnya dia buat dia jadi mamat dengan jadi ballerino juga Dah kan? puas nak jadi macam jambu. Nak jadi macam garang sikit. Itu bermakna Iskandar ni versatile. Yeah. Hopefully. Gagah dia boleh. Mamat ballet pun boleh. Next kau nak jadi apa? Huh? Next nak jadi apa? Nak jadi... Nak jadi anak soleh. Wah, amin, Suami amin. yang bertanggungjawab. Okey, last kali. Ya. Korang compare dia dengan Markin. Part mana yang sama Korang buat kelakar apa? Apa yang boleh rasakan? Siapa yang komen tu, saya share the same thought. Macam, kenapa awak compare saya dengan Mekin? Jangan. Mekin tu Mekin. Mekin tu budak muda yang handsome, yang sekarang tengah boom. Iskandar dekat sini, pasal Iskandar dekat sini. Oh, mungkin dulu pernah ada poll keluar representatif daripada Indonesia, ada satu selebriti ni. Muka yang macam repre- Mekin. Bukan. Macam Macam the hot kira kan guy. the The hot guy guy of lah. the country lah. Oh, okay. So Indonesia pilih this actor, Malaysian pilih Mekin, Singapura pula pilih I. Dan mungkin pasal fanbase I tak kuat, exposure I pun tak sebesar. Mungkin pasal macam, sama mak ni kat sini. Apa sebab action? Kenapa kau nak Tapi kau rasa macam tapi kau the thing Mekin lah. is, tak, aku Iskandar. Aku ada aku punya own flavour tu. Yeah. Dia Iskandar, bestie Syazran. Ya. Okey, baik. Dipersilakan turun dan sambil tu ballet sikit. Best pula. Ballet. Aduh. Lepas ini jangan ke mana-mana, tetapkan menonton Scoop bersama Fiza Oh. Okay. Is ada satu habit di mana dia susah sangat nak reply messages ya kawan-kawan. Kadang-kadang kita message hari ni, 2 minggu kemudian baru dia reply. Wow. Sekarang ni kita ke segmen yang saya akan betul-betul scoop dalam-dalam. Wow. So tadi permulaan tu kita dah tahu sedikit tentang macam mana Yuslina dengan Iskandar berjumpa, berkawan dan macam mana you all dapat berkawan dengan klik-klik lain. Tapi bila klik-klik ni kadang-kadang dia macam gini, dia ada subsets. Nanti ada klik, nanti you akan rasa makin membesar, you akan ada klik dalam klik. Ada tak yang orang lain rasa macam, kenapa kau tak panggil aku kalau kau pergi kopi? Does any of you terasa macam itu tak? Terasa macam FOMO? Dulu mungkin saya rasa FOMO lah. Pasal dia dengan Shanti tinggal dekat apa. Dekat gila Dekat gila? Dekat gila. Like few blocks away? Ya. So, diorang akan kadang-kadang have their girls treat out. Dan kadang-kadang saya pula lupa saya ni seorang lelaki kadang-kadang. And diorang akan buat aktiviti diorang keluar. Cuba kadang-kadang diorang post diorang dekat Orchard. Or something like that. So, saya macam, asal lah diorang tak ajak aku Macam,
Overthink. So overthink. Dan kadang-kadang macam, korang pergi mana tadi? Oh, gini ni. Then after that, kita pergi a spa. Dan saya macam, right, they did some lady stuff. So macam, tapi FOMO macam, okey lah, korang boleh buat spa. Aku boleh pergi minum teh, tunggu korang, you know. But mungkin for their side is macam, Macam niat orang adalah tak nak menyusahkan. yes. Betul. Itu salah satu Felt the con that you have in a friendship. Nak jaga satu kepala memang susah. Susah, Tak boleh terjaga. Kadang-kadang you just feel like, aku nak jumpa dengan Yuslina saja. Because this issue, Yuslina will faham. You know, but kadang-kadang kita terlupa kita punya klik tu besar kan. Ada tak you all buat group chat yang dia tak tahu? Tak ada. Dengan tak sengaja? Kepada I tak ada. Aku tak ada, Is. Tak ada. Kau? Tak adalah. Kadang-kadang Tak ada. kan, these are the problems tau. Macam contohnya kan, dia ada group chat ni. So you lupa yang Is ada group chat ni. Sekali, aku dah bagi tahu kau lah kat group. Boom. Bila aku tahu? Okey. Okey, funny story. Okey. Funny story. Sejak dia kahwin ni, okey. Okey, Is ada satu habit di mana dia susah sangat nak reply messages ya kawan-kawan. Kadang-kadang kita message hari ni dua business pun dah tengok dah. dua minggu yang kemudian baru dia reply. Sorry Ayus, hari tu aku shoot dah gini-gini. Jadi kita buat another group di Dengan mana isteri dia? dengan isteri dia. Memang harus. Harus, okey? Even production pun tahu yang dia reply lambat. Dia macam mana tau? Dia gini. Iskandar dia simple. Kalau kau message, kau betul perlukan dia, kau call. Call. Tak pernah Betul lah, kau call. tak call, aku tak angkat. Kalau tak angkat pun dalam 1-2 jam max aku akan call balik. Ya. Ya. Tapi kan, pada I, okey, I adalah isu-isu di mana kawan-kawan yang kau selalu tengok IG, kau selalu macam social media, very aktif. Tapi susah sangat nak reply messages. Ya, And ya. kadang-kadang disebabkan itu, ada yang kawan-kawan yang macam rasa macam, mungkin kita ni tak Menyebut lah. menyebut ataupun tak important lah dekat diorang. Pernah tak macam dia terus macam, you reply tak reply terus dia macam menghilangkan diri? Ada. Benar lah. Ada. Berapa lama? Berapa lama? Maksimum saya rasa Less than a month lah. 2 minggu, 3 minggu. Yeah. So that is where tadi I cakap, I will make it to a point di mana saya dengan Shanti, kita text lah Iskandar ni mana dia. Honestly lah, saya pun kawan macam gitu juga. Kawan-kawan yang macam, awak text, dia hilang. Yes. And then you tak tahu tau, dia nak berkawan dengan aku lagi ke tidak tau. Betul. Then you tend to like drift apart. Ya, vibe tu akan jadi awkward tau. Awkward, Bila ya, you betul. jumpa. Macam kita tanya macam, like I said macam I kalau, kenapa hari tu kau tak text aku? Kenapa kau tak reply aku? Oh taklah sebab ni. Tapi is that the actual reason? But I actually rasa friendship ni have to be harus sepatutnya low maintenance as possible. Kita hilang macam mana pun kalau kita datang balik sebagai satu klik tu, nothing change. Ya, ya. And that's what saya ada dengan Yuslina, ada dengan Shanti. Tak rasa awkward lah. Dengan Shazran pun saya ada macam itu juga. Ya. Dan bila dalam media dia kadang-kadang kan, for example, you pernah berlakon dengan pelakon A, for example. Tapi A ni betul-betul teruk lah dia. Dia macam, you tahu cerita di belakang. Like, A dia, as in A untuk Ashraf ke A je saja? Pelakon A, pelakon B, pelakon C lah. Okay. Tukar B lah pula. Lepas tu, after several years or months lepas tu, you boleh ada klik dengan B. Ada juga, I think. Ada. Ada. So, adakah you akan terasa macam, bro, Ada. I dah luahkan pada Dia tak you. akan rasa gitu, tapi dia akan beri saya amaran, kau just be careful, berwas-was. Aku pernah gini. Okey, macam sekiranya kalau I nampak Is berkawan dengan seseorang ni yang I pernah bekerjasama tapi had bad experience kan, I akan tanya dia, so macam mana kau kerja dengan dia? Dia Okey. betul nasi kita saya dah tahu. Sorry. Asal lah. Nanti asal lah. Asal Nanti kenapa? kita Isyadah kita ketawa. Asal ni. Ya. Dia tak payah cakap apa-apa, Ya. tapi kita tahu. Ada kadang-kadang macam mungkin I ada bad experience dengan si dia ni, tapi Is dengan dia kau baik. Ya. Tapi pada I tak apa. We don't make it. Itu into, hal kau. Sebab aku tahu Hal aku dengan dia tak boleh ngam. Ya. Jadi kalau kau dengan dia boleh ngam, it's okay, kau go ahead. But ni I mau tanya lagi you all tentang your clique. Sebab you all tadi awak tadi you kongsi tentang kebaikan klik, support system, safe space, tempat yang you luahkan perasaan. Apakah antara benda-benda yang kurang elok, kurang baik yang buat you kadang-kadang berkecil hati ke geram ke apa tentang klik ni? Okey, kalau bagi I, perselisihan faham. Sebab kadang-kadang dalam klik tu kita ada 5 orang, okey? Kita share satu story ni kepada kawan A, kawan A. Kita berbual dengan kawan A, kita percaya dengan kawan A, tetapi kawan A buka mulut kepada kawan C, cakap yang bukan apa yang I cakap. Dia tukar sikit. Dia tukar sikit, dia mengapi-apikan ke, belagakan ke, I tak tahu. Jadi di situ kadang-kadang
klik tu akan jadi renggang. Jadi klik-klik ni pun kadang-kadang yes, ada yang save space, ada yang becomes a lesson for us also lah. Yeah. Toksik lah. Toxic. Okey, apakah perkara yang terbaik tentang klik awak? Kalau I dengan dia, aku tak ada duit lah. Transfer aku Ya. duit boleh tak? Oh. Kita pernah ada masa, okey. Dia pun ada. Ramai tak Yes, tahu, aku tak ada duit. Transfer aku Ramai duit. tak tahu hidup sebagai nak berlakon ni kita muda. Actually banyak benda tau kita throw out the window. Like say normal jobs ke, kita Yes. pekerjaan yang biasa. Kita sign up a life where it's lain daripada lain. Ya, ramai Kita tak tahu. ada kerja, ada makan. Tak ada kerja, tak ada makan. You tak ada predictability. Ada masa That's bila... the beauty of it Ya, sebenarnya. macam tak ada masa kita, aku kering ah. Tak apa, aku keluar apa. Dia macam take once. Even to the extent like dorang lah the first person yang belikan saya tiket untuk tengok konsert Coldplay. Hikmahnya adalah bila awak ada kawan-kawan macam gini, Ya. awak akan sangat dapat menilai kawan-kawan yang baik dari hidup awak. You tahu, this one betul-betul for keeps. Ya. Kalau tak ada perbandingan, you nak bandingkan. But because of them, macam orang macam gini, you dapat bandingkan kawan-kawan yang sejati. Ya. So, sekarang ni kita ada hadiah-hadiah dari Kasih Scoop untuk you nak hadiahkan pada orang yang sangat bermakna dalam diri you. I nak buka, nak tunjuk kepada you all kotak-kotak ni. Apa ni? And I excited. Ni surprise lagi ke apa ni? Tada! Wow. So kotak hadiah ni disertakan dengan ada lanyard, ada air botol, juga ada kad ni. Okey. Kad ni adalah kad penghargaan untuk ditulis pada orang yang you nak tujukan hadiahkan kotak ni. Kita akan serahkan kotak ni pada orang yang you nak berikanlah hadiah tu. Okey. Nampaknya Yusrina dah pun habis, ya. Telah pun selesai menulis kad penghargaannya. Yap. Yusrina, let me guess. Siapakah nama dia bermula dengan huruf apa? Pada siapa yang dituju? Namanya bermula dari huruf R. R. Siapakah orangnya? Suami awak? Suami saya. Siapa nama suaminya? Raushan. Raushan. Okey. Kalau boleh Yus bacakan mesej untuk suami awak. Okay. Dear husband, terima kasih kerana selalu berada di sisi I selama 12 tahun sebagai kawan dan sekarang sebagai suami. You are my best friend, my pillar, my forever strength, and now you're my husband. Oh. Dia lihatlah perjalanan I, he saw me grow. Kalau nak tahu dulu, I tak tahu kenapa dia suka dengan Mina yang bising ni. Tapi dia banyak pull me down lah. Humble me down. Mina bising ni lah jambu, Okey. Baik, Iskandar juga untuk? Buat sahabat saya, Ha? sahabat karib saya Syazran, my best man. Best man. Ya, terima kasih untuk selalu adakan diri awak sana daripada kita usia kecil sampai sekarang. Dan terima kasih kerana sentiasa menjadi seorang yang sangat positif. Saya tak pernah nampak dia negatif dalam usia saya berkawan dengan dia. And sentiasa positif dan saya harap anak-anak kita akan membesar sama-sama dan dapat persahabatan yang kita pernah diberikan. Ya. Semoga anak-anak awak semua akan membesar akrab. Ya. Sebagaimana awak semua akrab dan apa-apa pun juga awak tahu that awak akan sayang anak-anak mereka seperti mana awak menghargai mereka juga akan sayang anak-anak awak. And that is the sweetest moment kan untuk awak sayang each other's children kan. Baiklah, thank you so much Is dan juga Yus untuk dapat betul-betul dengan ikhlas yang berkongsi semua cerita-cerita tentang persahabatan awak, betapa awak apakah antara kepayahan yang awak lalui dan kesenangan sekarang ini yang bersyukurlah dapat awak raih sebagai anak-anak seni dan sebagai sahabat dalam klik yang awak rasa, awak memberikan support untuk satu sama lain. Dan bagi penonton semua, jangan lupa untuk terus saksikan episod seterusnya dalam Scoop bersama Fiza O.